Kuning-Kuning? Kuning-Kuning? Nosey marah. Nosey marah. Tak nak ikutlah. Nosey... Nak santai kasih pesona ke? Nosey marah bising, Nosey. Nosey. Ya, ya. Sekejap. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap ini nak kait ni ya. Minum sana. Kuning-kuning. Kuning-kuning manja-manja. Sekejap nak nasi makan. Sekejap nasi makan. Nosey makan lapo, Nosey lapo. Nosey lapo. Janji. Hanji. Apa dia kedai mumpung tak ni? Tak kecil ke? Esok lusa sampai lah barang tu. Ini tray baru sampai, tray baru. Jadi dia nak berak. Saya kena keluarkan, keluarkan dia. Letak dalam, lepas makan ni, saya letak dalam kis kecil ni sekejap. Dia akan nak berak. 7:30. Tak nampak ke? Tak nampak ya. 7:30. 7:30. Kan makan pula pukul 1:30. Kecup. Kuning-kuning. Kuning sayang ke terpesona. Kuning nak sayang ke terpesona. Dah. Kuning-kuning. Kuning-kuning sayang ke terpesona ni. Kuning-kuning sayang ke terpesona. Tak sayang ke terpesona. Tak boleh hadir mesti sayang ke terpesona dulu. Sayang sangat ke terpesona ya. Okey. Bawa ni mibik first. Terpesona. Potong terpesona. Terpesona kuning. Dah. Sayang ke terpesona ni. Sayang-sayang. Oh, sayang-sayang. Sangat ni. Sangat kereta persona ni. Ni dia lah ni. Ni dia. Konon-konon dia tu. Cetik je kucu ni. Very clever boy. Kuning-kuning kan. Kuning clever boy. Nak fiski-fiski. Jom. Dia nak fiski-fiski lah. Nanti di sini bangun nanti. Tapi iya semua. Okey. Kau sini. Asal lama. Kena asal lama. Masak. Kejap je. Bila masak kejap pun suka lah dia. Tak berasak. Okey, saya lapik kain ni sebab hujan ya. Sekarang musim hujan, saya lapik under the mat ni. Takut licin kan, terperosok je all. Maaf saya all. Ni lantai ni macam everyday I kena mop macam ni. Kalau tak, you all, musim ni dia akan berlendir. Lantai ni akan berhenti sebab mesti air masing tu kan, uap air masing tu
angin sejuk ni datang. Nenek. Pening-pening. Bismillahirrahmanirrahim. We ada visit on Thursday. Every Thursday, I'm the bila apa nak ni Aziz je lah. Abang Maya Mokki Mokki. Apa-apa lah. I masih makan tak kenapa ni. Perjalanan ni saya nak dengar Aziz tak akan merakam lah ya all. Hujan ya all. Hujan gila ya all. Kat pantai ni ombak gila. Nanti you all datang sini. You have a place here, rooms here, dengan naik tangga lah. You have a room here, lepas tu first floor ada balcony. Second floor pun ada balcony, lepas tu your bathroom view to the kubah masjid. Faham tak? Your bathroom, gedek mandi you all tu. You menumpang mandi di sini, nampak masjid tu. Itu. And then at the same time view the South China Sea with the clear blue water, crystal clear blue water. Faham? Uh-huh.